Selamat petang dan salam sejahtera sahabat-sahabat semua. Sekarang aku berada di salah satu padang golf di Johor, area dekat Sedenak lah. Sedenak. Jadi aku dijemput oleh salah satu teman kawan ya, untuk test power dekat kolam-kolam padang golf. Jadi kita cuba tengok, kita nak carikan haruan atau mereka cakap dah toman lah, tak pastilah. Kita cuba tengok mencakup tak trip kali ni. Alright guys, see you again. Let's go. Alright guys, kami dah sampai port pertama. So kita cuba tengok macam mana hasil dia, ikan apa yang ada kat sini. Alright, cuba tengok. Oh, golf bag. Time lah tuan. Let's check it out, bro. Okay, kita cuba soft rock dulu. Tengok macam mana. Sekali kalau tak ada, baru aku tukar SP. Okay. First cast of the day. Banyak banyak sana. Hujan sudah mau mari. Kita tukar port lane. Kita try tengok macam mana hasil dia. Sigi, kita cuba tengok. Cubalah. Saya pun tak tahu. Tak lekat. Tak kena, tak kena. Okey, okey, okey. Cuba lagi, cuba lagi. First strike. Pertama Sedenak. Saiz boleh tahan. Tadi yang lepas tu agak kasar sikit. Yang ni kecil lah. Turut. Okay. Janji tak kumpah bro. Kita cuba lagi tengok. Thank you.
Ui, tak kena lagi. Wow. Bawa anak-anak tu. Mencakup guys. Padu. Huh. Haruan mega. Cukup padu lah. Inilah kita panggil haruan. Telan habis nasi tak putui. Telan, can take photo for me lah bro. Mencakup guys. Padu. Gasak weh, gasak. Ini panggil haruan, ya. Yeah? Aku rasa 1 kilo dah kot. Alright guys. Can take one photo. Gasak. Akhirnya ikan yang dicari-cari. Gaduh-gaduh lah. Besar ni. A lot of fish there bro. Macam mana dia pandai tangkap? Nasib lah bos. Nasib lah. Hey, kita cuba lagi. A lot of fish there bro. Cakup guys, ikan kedua. Cuba lagi. Kita pun dah kesetukan masa.
yang kedua. Cakup. Nampak dia datang main ambil. Oh. Alright guys, ikan kedua. Padu guys. Ikan kedua. Orang One Piece. Ikan ketiga eh. Ikan ketiga memang mantap. Eh, kedua lagi besar. Ini ketiga. Alright, kita cuba lagi. Jadi aku betul-betul nak mengucapkan ribuan terima kasih pada member aku ni. Brother Kevin. Dia yang menguruskan aku punya trip datang mengain kat sini lah. Dan abang ni. Abang ni. Tour guide. Tour guide kita. Mencakup bro. Mencakup. Alright guys. See you again.